Kerajaan Madani Tingkat Martabat Warga Negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menekankan pentingnya bagi setiap orang untuk mempunyai pemahaman yang lebih mendalam dan pengetahuan yang betul tentang agama untuk memastikan bahawa ia mematuhi objektifnya secara positif dan inklusif untuk semua. Ini kerana menurut beliau, agama sering disalahgunakan untuk memberi manfaat kepada kumpulan kecil tertentu akibat kejahilan atau salah faham. Kata Anwar, menerusi kefahaman yang lebih mendalam, kejelasan dan pengetahuan yang mendalam, kita boleh membincangkan tentang Madani, Islam, Ketuhanan Melayu. Tanpa pemahaman yang mendalam, perbincangan seperti itu hanya akan menawarkan perspektif yang cetek. Islam akan menjadi bahan ejekan orang lain. Ia tidak akan menaikkan taraf mereka. Kaum akan menjadi alasan kepada kumpulan yang berkuasa untuk mengenakan ancaman, katanya dalam amanatnya pada Forum Global Madani 2024 kemarin. Turut menyampaikan ucap utama ialah Presiden Kesatuan Ulama Sedunia, Syekh Profesor Dr. Ali Muhyiddin Ali Al-Qaradawi dan Datuk Profesor Emeritus Dr. Osman Bakar yang juga penyandang kursi Al-Ghazali di Institut Pemikiran dan Tamadun Islam Antarabangsa ISTAC, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Forum dua hari Anjuran Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM ataupun IKIM yang bertema Catalyzing the Next Civilization Revival itu juga dihadiri oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Setia Dr. Muhammad Naim Mukhtar, Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong. Perdana Menteri juga berkata konsep Madani yang diperkenal oleh kerajaan mendukung prinsip keadilan serta keterangkuman kerana ia tidak boleh menjadi eksklusif untuk Malaysia lantaran negara ini berbilang bangsa dan agama. Anwar menegaskan di Malaysia mengamalkan pendekatan penyertaan semua pihak yang memahami nilai kebebasan, prinsip-prinsip keadilan, kehormatan dan martabat bagi setiap warga negara. Sejak mengambil alih kerajaan pada November 2022, Anwar telah menganjurkan banyak majlis-majlis ilmu yang dihadiri tokoh-tokoh Islam di seluruh dunia. Sikap beliau amat berbeza dengan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang pernah menggelar PAS sebagai parti ajaran sesat. Itu pun masih ada yang menggelar Anwar dengan panggilan yang jelik termasuk nama haiwan. Sedangkan dalam belanjawan 2024, sebanyak RM1.9 bilion diperuntukkan bagi pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam berbanding dengan Mahyadin yang hanya memperuntukkan RM1.4 bilion untuk tujuan yang sama dalam belanjawan 2021. Oleh kerana tumpuan kerajaan Madani bukan hanya untuk umat Islam, pada tahun 2023, subsidi dikeluarkan kerajaan untuk rakyat di seluruh negara termasuk elektrik, minyak dan makanan mencecah RM81 bilion. Manakala Mahyadin memperuntukkan hanya RM28 bilion menerusi bantuan, subsidi dan insentif kepada rakyat untuk menangani beban kos sara hidup golongan rentan. Itu cuma dua contoh sahaja. Banyak lagi bantuan kerajaan Madani kepada warga negara seperti tambahan bonus kepada penjawat awam dan insentif kepada sektor pertanian. Dalam edisi terbaru The Muslim 500, The World's 500 Most Influential Muslim 2024, Anwar menduduki tangga ke-17 daripada 50 pemimpin serta tokoh Islam teratas. Di sebalik usaha Perikatan Nasional untuk memburukkan kerajaan Madani, Malaysia terus mendapat perhatian positif daripada masyarakat perdagangan antarabangsa. Baru-baru ini, JP Morgan menyemak naik penarafan ke atas Malaysia daripada underweight kepada neutral selepas hampir 6 tahun. Dalam wawancara dengan stesen media CNBC, Ketua JP Morgan bagi Asia Pasifik kecuali Jepun, China, Rajiv Batra menyifatkan tahap kemajuan Malaysia sebagai memberangsangkan dengan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar mencecah 4.2%, lapor bernama. Kami positif terhadap Malaysia dan apa yang lebih menarik, semua tanda-tanda ini dicatatkan pada tahun lepas.
Pertumbuhan pendapatan misalnya hampir menjejaki tahap 10% ke 11%, yang juga satu peningkatan yang mengejutkan. Kami perlu memberi pujian kepada negara itu, dan atas alasan ini, kami menaikkan penarafan itu kepada neutral, katanya seperti dipetik. Merujuk kepada penyasaran subsidi diesel, Rajiv berkata, rakyat juga menyedari bahawa penjimatan wang daripada subsidi itu akan dimanfaatkan bagi tujuan ekonomi yang lebih produktif, sama ada dalam aspek literasi, latihan kemahiran semula atau dasar gaji progresif, yang menyaksikan Malaysia cuba mengambil inspirasi daripada pengalaman Singapura. Beliau berkata kerajaan yang mentadbir selama 1.5 tahun terbukti menjalankan tugas dan sedang mengutuskan janji. Jelas, prestasi itu didorong oleh pembaharuan dasar-dasar negara, pelaburan pusat data serta pembangunan infrastruktur. Ini termasuk meluluskan beberapa dasar dan pembaharuan yang sukar seperti pelancaran Pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara NETR dan Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030. Pada masa yang sama, Rajiv berkata Malaysia juga muncul antara pasaran besar dari segi permodalan pasaran seperti mana Singapura, Indonesia dan Thailand. Kami melihat pelabur asing mengambil beberapa langkah baharu, namun tahap pemilikan asing masih pada 19% dan belum mencapai kemuncak potensi pada 35% hingga 40%, tegasnya. JP Morgan Chase & Co. ialah sebuah syarikat keuangan multinasional Amerika yang ada beribu pejabat di New York. Ia adalah bank terbesar di Amerika Syarikat dan bank terbesar di dunia mengikut permodalan pasaran pada 2023. Al-Quran menjadi sumber rujukan umat Islam sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia mengandungi ayat-ayat yang wajar difahami untuk dijadikan amalan dalam kehidupan kita seharian. Dalam ucapannya pada Forum Global Madani 2024, Anwar merujuk kepada surah Al-Anbiya ayat 107 yang bermaksud, "Dan tiadalah kami mengutuskan engkau, wahai Muhammad, melainkan untuk menjadi rahmat bagi kalian alam." Ayat ini mengingatkan bahawa perlindungan, kedamaian, kasih sayang dan kebahagiaan lahir daripada ajaran dan amalan Islam yang baik dan benar. Inilah jejak-jejak positif yang akan ditinggalkan oleh Kerajaan Madani dalam formulasi dasar bersandarkan rahmatan lil alamin untuk dirintis mereka demi masa depan negara.